Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung kepada satu simple Flutter project untuk mengira body mass index ataupun BMI. Saya dapat satu persoalan pada satu grup tu, programming lawan web. So boleh, macam mana kita nak buat satu body mass index calculator. So basically saya tak tunjuk benda yang simple lah. Saya tunjuk macam mana Flutter structure Flutter untuk buat simple project ni. Nama dia body mass index BMI. Sebelum tu silalah subscribe kepada YouTube channel kami bit.ly/fscmtube. So kod ini anda boleh dapati dari ni github.com/heroism/flutter_bmi. So ada kod complete kat situ, main dart dia dan pub spec YAML. So rujuk kepada GitHub saya di sini. github.com/heroism. Kod berada di flutter/flutter_bmi. So dalam projek kali ini saya akan gunakan satu plugin tambahan, iaitu Flutter Toast. Sebelum ni mungkin kita pernah guna Flutter yang Toast yang biasa, hitam sahaja. Tapi Flutter Toast ni ada kebolehan untuk kita ubah sikit dia punya text color, background color dan dia punya font size. So Toast length biasa, gravity center ni kita akan appear dalam tengah-tengah, dan MSG ni merupakan message yang kita nak display, dan kita panggil Flutter Toast.show toast. So dalam ni saya akan tunjuk juga macam mana nak gunakan if, if statement. If statement. So projek ni saya nak tunjuk gunakan if statement. So siapa-siapa yang belum buat lagi ataupun belum tahu macam mana nak start Flutter, boleh rujuk kepada tutorial 01. So saya kat sini akan tunjuk terus kepada macam mana kita nak create projek dalam Android Studio. Projek Flutter dalam Android Studio. Klik file, new, project Flutter. So macam biasa kita boleh pilih kat sini Flutter application. Okay, and then next. So kita apply dia punya Flutter name, contohnya Flutter BMI. Okay, Flutter BMI. So di mana dia punya Flutter SDK. Ini kita boleh lihat macam mana nak buat setting dia dalam tutorial sebelum-sebelum ni. Project location macam biasa. So kita akan buat BMI calculator. Right, next. Dan pastikan okay, mungkin kita boleh edit. Sebelum ni saya dah ada Flutter BMI 2 contoh dia lah. Dan klik finish. So, macam biasa kod saya dah sediakan. Bukan saya sebenarnya sediakan kod ni supaya kita boleh cepatlah dalam tutorial ni. Tapi kalau katakan korang nak faham dia punya structure of the code, nanti kita lihat macam mana kita nak copy paste dia. Okay, so di sini kita punya GitHub. So dalam main, dalam lib main.dart saya dah sediakan dia punya kod. So kod ini yang kita akan pakai. So apa yang dalam kod ni saya copy dulu, nanti kita explain. Copy semua daripada awal sampai akhir. So dan ini kita akan masukkan dalam main.dart. Okay, main.dart. Okay, kita akan masukkan dalam main.dart. So ni main.dart kita. Okay, asalnya daripada mana? Folder lib main.dart. So select all, delete semua. Okay, select all, delete guys, delete. Dalam main.dart, delete, gantikan dengan apa yang kita copy dari kita copy daripada GitHub kita. Copy, kita masuk di sini. So okay,
So seperti mana yang saya mention tadi, mungkin ada beberapa error. Contohnya kat sini kita ada package Flutter Toast tapi kita tak import. So macam mana nak import Flutter Toast? So kalau dalam slide tu saya ada tunjuk macam nak import Flutter Toast. Okay, first thing kita akan tambah ini pada dependency Flutter Toast. Macam mana? Kita search dalam internet, ada Flutter Toast, search for Flutter Toast. Okay, Flutter Toast punya package, dan ini adalah how to use Flutter Toast plugin. Copy this one, masuk dalam pub spec YAML, Flutter Toast, copy this one, masuk dalam pub spec YAML di sini, pub spec YAML. Okay, so kita tambah dependency baru. Okay, kita tambah dependency baru di sini. Okay, ini untuk Flutter Toast. It's always good to have some comment lah, Flutter Toast. Dan bila kita dah save dia by right, kita klik je package get. So ini untuk kita download dia punya plugin, Flutter Toast plugin. So kita akan lihat di sini, okay, settle. So kita dah boleh import Flutter Toast sebab kita dah include dalam pub spec YAML. So by right, apa yang kita buat kat sini adalah kod tadi adalah kod tadi adalah kod lengkap interface. Okay, interface kita. Okay, interface kita. So first thing kat sini kita akan run main. Then kita ada coloring punya definition, dia punya title of the apps. Dan apa yang penting kat sini kita ada widget, di sini list view, dan kita ada widget. Widget ni adalah form controller lah, dan kita ada gambar, kita ada text box untuk weight. Kita set dia punya controller weight. Okay, sebelum tu kita define dia punya text controller. Saya dah bincang text controller ni dalam tutorial 6. Okay, so ni adalah kita punya text editing controller. So kita akan define text box yang pertama ni untuk pegang value weight, dan yang kedua adalah untuk pegang value height. Okay, sebab BMI dia akan merujuk kepada body mass index, merujuk kepada height dengan weight, width dengan height, tinggi dan berat seseorang. So nanti ada calculation dia lah. Calculation dia macam mana? Untuk trigger ataupun event trigger, saya gunakan button ini, calculate BMI button ataupun raise button, untuk kita lakukan proses pengiraan, yang mana kita akan dapatkan pembolehbah kg ni. Kita define pembolehbah kg untuk terima data daripada text box yang pertama, iaitu weight, dan meter ni, pembolehbah ni untuk terima ketinggian seseorang dalam meter. So dua ni adalah input ya. Dua ni adalah input ataupun data yang diperlukan untuk buat calculation BMI. So guys, BMI ni formula dia kg ataupun berat bagi dengan ketinggian darab 2. Okey, kuasa 2 power of 2. Okey, kuasa 2 kepada ketinggian meter. So maksudnya kalau kita ada berat 80 kg bagi dengan ketinggian mungkin 1.8 darab 1.8. So ini adalah dia punya value dia, 18.8. Okey, ini adalah range yang kedua untuk dapat BMI normal, dan ini adalah range yang ketiga untuk dapat kita ada satu normal, kita ada overweight, this is overweight, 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 dan kategori yang terakhir adalah obese. Okey, underweight, okey, underweight, normal, overweight dan obese. So maksudnya kalau calculation BMI ni dapat nilai 15 contohnya, dia akan masuk ke dalam if statement yang ini. Masuk if statement yang ini. Kalau dia in between 18.8 sehingga ni calculation dia silap. Lebih rendah daripada 18.5, lebih rendah daripada 18.5. Okey, lebih rendah daripada 18.5. Okey, 18.5 lebih rendah daripada 18.5.
So kat sini lebih besar dan sama dengan 18.5. So between 18.5 hingga 25 ini adalah normal, dan seterusnya adalah range 25 hingga 30 overweight, dan lebih besar daripada 30 kita consider sebagai obesity. So okay, yang ni kita dah buat. Flutter Toast ni dah ini kita dah add, dan yang seterusnya adalah daripada show toast. So apa yang kita akan buat kat sini, selepas berlakunya calculation, maksudnya kita ada input, prosesnya di sini melibatkan if ni, ada 1 2 3 4 if, dan output dia di sini. So di sini adalah output. Okey, 3 output. So kita akan paparkan output pada Flutter Toast. So ini adalah proses dia, iaitu calculation dia. Iaitu macam mana kita proses data tersebut untuk mendapatkan value of BMI. Dan first thing yang kita buat di sini adalah input. So bila kita buat calculation ataupun proses pengiraan ataupun pemprosesan data, dia perlukan input, iaitu weight dan height. Kemudian kita ada formula dia. Okey, ini formula dia. So proses dia, kita akan lakukan formula ini untuk dapatkan BMI. Selepas itu BMI kita akan evaluate sama ada dia masuk dalam kategori mana. Macam mana kita nak buat categorization, kita gunakan if statement. If yang pertama, kategori yang kedua, if kategori ketiga, if kategori keempat. Maksudnya dia cuma akan pilih satu sajalah. Sebab kita buat if, else if, else if, else if. So evaluation dia akan buat satu saja. So once dia masuk dalam if yang pertama, yang lain tu dia akan ignore. So kemudian kita akan dapat dia punya ini adalah output dia dalam bentuk Flutter Toast. So bila kita dah dah save, kita run dia. Kita run dia. Run Flutter BMI, kita run dia, kita tengok berjaya ataupun tidak. Oh, okey, sorry. Ada satu gambar yang kita tak masukkan di situ. Okey, saya perlukan banner ni untuk di sini. Okey, di sini. Okey, kita perlukan okey, gambar. Sorry, saya tak buat gambar lagi. Directory, kita buat assets. Okey. Right click. Kita copy di sini, copy gambar. Ctrl C, lepas tu right click pada folder asset dan paste banner BMI. Dan di atas ni kita terlupa nak tambah satu lagi. Okey dah. Dan banner BMI. So that bila kita save, dia akan refresh dia. So ini adalah banner BMI ni, banner BMI. So ini adalah kita punya berat. So let's say berat kita 80. Let's say lah. Tak tahu berat siapa kan. Tinggi kita 1.8 contohnya. Oh sorry. Dia tengah refresh kita punya apps. Oh tak ada. Oh okey. Pub spec YAML, sorry, kita kena tambah pub spec YAML, kita kena tambah apa? Tambah folder asset, pub spec YAML, tambah ni asset ada. Okey, di sini kita kena define kita punya assets, image assets folder. Okey, kita save. Dia akan buat reload, hot reload. Sorry, ni gambar dia. So let's say berat kita 80, 80 dan tinggi kita 1.8 meter. Let's see. Dan bila kita klik calculate, BMI is normal. So perhatikan kat sini. Ini adalah kita punya Flutter Toast.
Flutter. Okay, dia berdasarkan nombor tu lah. Flutter toast, message ni datang dari sini. Okay, kalau let's say kita tukar, let's say kita keberatan 100, dan kita calculate BMI, lihat dia masuk dalam kategori mana. Oh, best. Sini, di sini. Okay, di sini. Oh, best. Okay. Sepatutnya kalau kita rajin lagi, kita tukarlah warna dia. Kalau obes ni kita letak merah. Kalau let's say 70 kan, 70, let's say 70. Adakah 70 ni normal? Ya, normal. Kalau dia 70 km, 70 kg, tinggi dia 1.8, so boleh consider normal. BMI is normal. Okay guys, itu saja. Terima kasih kerana jangan lupa subscribe FSCM Tube. Terima kasih.